Tiada sebarang akuan berkanun SD yang telah ditandatangani oleh Ahli Parlimen Barisan Nasional BN. Ahli Parlimen Jelebu, Dato' Sri Jalaluddin Alias berkata, 30 Ahli Parlimen BN bersepakat tidak mempunyai kecenderungan terhadap mana-mana pihak. Nanti apa? No, tidak ada sebarang SD yang ditandatangani. Yo, no. Ada tanda tangan. Betul sih, aku betul sangat. Saya bagi sok tidak kena SD. Masa ini tidak ada lagi. Belum lagi. Sebelah suara. Okey. Beliau berkata demikian kepada pemberita di lobi Menara Dato' On hari ini. Terdahulu, Ahli Dewan Tertinggi Barisan Nasional BN dan ahli-ahli Parlimen Parti itu dilihat hadir ke Ibu Pejabat UMNO itu bagi menghadiri mesyuarat untuk memutuskan sama ada mahu bekerjasama dengan gabungan politik yang lain atau sebaliknya.